Okay, hello everyone. Tini ne video ke na moto vlog yado. Hai na normal video ta college. And loge ta mo hitesh. Song ta bo. Mo ni mai roksai phaje ho ke bata bo kisa titi fin khale ne mang thang tong ta. Ai tong chhe ma ta bo class bo off fin ke ba. Ta bo class bo kare. Okay. Ne. Ta bo ke na. Or jaga chang ti ra chao hin phale la hata. Thang na ne wo. Thang na ni ro auto ni wo sang pro ham ka ba ke. Gyan sa lai ta ke ta ke na or jaga. Arvin, Tana Sana is hungry. Birani. Bye bye. Chicken birani. Bye bye. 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 Hitesh orone bahang zakha hoya alto orone birani hoya ma hoya de hoya na ani thogote sagra di ani opne ante ang asa khodaliya mane ya na ang bo thogaliya asa khodaliya dai mui rok songma ro bo thogaliya ei dige ara papor siman thoma bage saza khasi ho inke sinta bo inke por jaga bo sagra le hitesh sinta bo bo thon dai to nahi Tabo class karenge bahai sar sar ta time tongko te chhari music time tongko ke bahai sar sar aur gallery wota class jeng kane si maine si class eta sar cricket boithe to mo tene video kan moto vlog phunuli ado hai ne je college hai normal de ta ke ini Break ba, hai yang paro yang orang jaga asal tu mahir dah. Selain orang solo mana orang jaga wo, okay. Hamka boleh nampun video yang montang ni right ni. Complete video. Video edit kaya kau puno edit kaya cuma tabo. Tabo kaya ni. Mia horse edit kaya lah, buat kesi tak tak sesi. Aliya, mia horse mah tulia. Kena tak kaya kita. Bo tabo video edit kaya jaga tak suruh thumbnail. Tak thumbnail sana bagai na, kaya ni ha. Kena di.
kind of part. Login test betongo. Into hitesh. Nak semua nak. Partner. No, berhar ke. Lasi tak konten. Nih yang nak bayar yang rosok tunggu. Masa ya kena. Amlai khak selain amat tak sih ni kelas ni berorus five ya ko. Masa masa bawa practical swipe ya ko ke swipe tunggu bayar ke ba. Nih amlai bukan. Bang masa amlai bukan. Yang buat amlai. Amlai bang. Hitesh buat sengno. Amlai khak selain nih tahu. Tesh harus tunggu itu. Nih itu ni video. Tapi, sebenarnya Hitesh, I'm like happy show naita. Kasih naik ho, do Hitesh. Kau takkan cikotok le? Orang cikon cikon. Cikon cikon orang le? Oh, tu perthai sekali kah le? Nanti. Perthai sekali kah? Tunggu apa nih cikon cikon? Order sekali kah dah? Mana tu suku gua? Ini harusnya ganti suku gua. Asalnya, tapi kita cuba. Hahaha. Amlai, kahana kita. Kita angkerai jangan mukhara. Hei, kelainnya. Aingya, aingya. Aingya, aingya. Hei. Kau dah dekat ni salah dah. Bukanlah nanti. Kita, pura. Cokot cakap dari di. Jauh tak kerai cahyunya. Kamu mana jalan temu ya? Kasamu ya pak. Kita. Oh, benar buat hai kebangun lah. Hai ke dulu dia. Jauh tak kerani. Hitesh ke Roma? Bokris ke. Chris, Chris. Ini hai Chris. Chris. Kau cuala ke bagi satu yang ada yang ada cuala. Ada. Kau kena di. Ini hai Chris. Wah. Only. Aku masuk suhu di uang pun kena. Hmm, ansa kan? Iya. Bush deh. Asan do, jepur pun memang asyik teraka om. Abang no. Bush ceng raya. Wow. Jep my ever. Parak sensei. Hei, betul clear kau. Bosak ni. Tapi okay, hamka boni boni video publish kaya dah ni. Ok, nanti kita tang bijit kaya ni boni channel lo. Hamas motor vlog ni. Okay, tapi aku kaya ni kaya nale di. An channel lo bu. Akhir komen lo kaya di. Macam tu kan, kan? Bono, channel tangga kisah nain leter bono video rob. Nain itu okey sih ni zarob. Semua beli ni apa tu? Semua tu. Ini Hitesh, ni orang pas tapi bayi matang tak? Eh, tung tu ya. Hal tu sih. Negeri. Pak, jura jura, jura jura sih. Tung tu ya, tung tu ya. Break pala hamba, dan jadi kelas ni tang pala hata. Tahu ham ham kan? Bukan kelas pala hata. Antor juga ni lep. Lepin. Oh, esok free berok. Bill tak free channel lah. Tunggu tak kelas tu. Sini dah practical soal ni. Apa practical? Elon. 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 Aku free berok. Tangan kita kelas apa? Okay. Tang sana ini kelas apa? In kelas macam ni. An tang sana. Mana? So finally, kita boleh ke kolej pula, hamba. Nak pergi tu, tengah habis ni tak? Time ni ada. 4:30 pagi tu, ha. Masih kita boleh kolej pula. Full class kena, kita boleh si, no kolej pula esen kamu. Tapi full ya, mana ke ager aku kan, nama aku yoga tu. 4:35, okay. Tiada yang kita dah tiup pula, hamba. Nanti, okay. Anak aku tengok pria berita. Tahu tak macam tu, tapi nama. Malah hebat boy. Nenek biar nak cakap lagi, tapi nama kena siapa ni? Like, comment, kalian. Till then, bye bye, take care, bye bye.